Mercedes C200. So sekarang ni kita nak test untuk cut off. So dia boleh tengok lokasi and then kita petrol off kan dia. So masukkan password. So engine tengah hidup. RPM ini hidup. Okay, bila dah tu masukkan password, tekan send. Okay, bila dia send command, dia akan hantar ok dan engine mati. So bila kita nak start pun tak boleh. Okay, kita nak start pun memang tak ada apa. Alright, so restorekan semula. Okay. Kick send lagi. Tunggu dia reply okay. And then kita boleh start. Right, C200.